So bila aku sebut je mengenai jenama Apple, mesti korang akan terlintas mengenai iPhone dulu instead of iPad ataupun instead of MacBook kan. iPad sebenarnya adalah satu tablet yang cukup-cukup famous daripada Apple. Sebenarnya kalau nak sentuh pasal tablet ni, aku pernah gunakan Surface Pro, which is boleh dilabelkan sebagai tablet dan dalam masa yang sama sebagai macam laptop lah sikit kan, masa Surface Pro dulu. Aku dah lama lah tinggalkan Surface Pro sejak 2 tahun lepas dan aku go to MacBook Pro all the way. Aku juga sebelum ni pernah menggunakan iPadOS selama 2 ke 3 bulan macam tu untuk aku nak merasa dan aku nak tengok apa keperluan aku dengan iPadOS tu. Dan aku find out lepas 3 bulan aku rasa tak ada keperluan untuk aku. So then aku jual dan aku all the way go to MacBook Pro instead of tablet yang lain. So sekarang ni aku ada beli iPad Pro 2020 yang terbaru, which is 11 inci versi Wi-Fi cellular. Ini actually aku tak beli yang besar. The reason why sebab aku tak beli yang besar sebab aku rasa terlalu besar sangat untuk aku nak bawa ke mana saja. Even untuk aku nak gunakan dekat public ke, kalau aku nak naik flight, kalau aku nak naik train, aku nak naik bus ke, nak naik taxi apa semua, aku tak nak terlalu besar sangat dekat tangan aku sebab aku adalah penulis untuk FUZZ.my. So kalau PKP ni tamat, memang aku all the way on the go punya kerja. Aku selalu buat kerja kat luar. Kalau ada event, aku pergi event dan aku selalu publish artikel dekat event ataupun aku publish after event, aku pergi makan ke lepas tu, dan untuk meeting ke, untuk macam apa-apa kerja yang memudahkan untuk aku nak bawa ke mana saja. Harga dia RM4,599 yang aku rasa agak pricey lah. Mungkin ada antara korang yang cakap baik beli Windows ke, baik beli laptop gaming ke, baik beli MacBook Pro ke, MacBook Air apa semua. Yes, aku tahu korang fikir benda sama macam aku fikir masa sebelum aku nak beli iPad Pro ni. Tapi aku dah ada MacBook Pro 16 inci, so buat apa aku nak beli MacBook Pro satu lagi. Aku rasa aku nak kena ada juga iPad Pro 1. iPad Pro is the best tablet yang aku rasa untuk edit gambar, grafik, and then still boleh buat editing video. Aku tengok video daripada review selain dia edit 4K video menggunakan iPad Pro ni full. Memang mantap gila. Dia juga ada Photoshop, ada Lightroom dan pelbagai lagi aplikasi yang aku rasa amat berguna untuk orang macam aku yang suka grafik. Tak adalah macam very grafik sangat, yang suka edit gambar, yang suka kerja-kerja multimedia apa semualah. So aku beli warna Space Grey dan sekarang ni aku nak unboxing dan aku nak share sikit lah kat korang apa pendapat aku, first impression aku mengenai iPad Pro 11 inci 2020, dan aku nak kongsikan sikit apa yang baru, apa yang lebih kurang dia macam version yang sebelum ni. Alright, let's go. Actually ini adalah iPad Pro pertama aku, so aku memang excited gila lah kan. Actually aku sebenarnya mencari tau magic keyboard dekat kedai-kedai luar macam Apple authorized reseller ataupun Machine, Mac City, segala kedai-kedai authorized reseller dekat KL Selangor, semua tak ada magic keyboard untuk 11 inci ini. So aku memang hampa gila, memang kecewa gila. So aku nak kena order online untuk magic keyboard dia. Aku rasa macam lamanya nak tunggu. Sebab aku tengok kalau aku order dekat Apple, estimate dia dalam 2 ke 3 minggu. So buat apa aku beli iPad Pro awal ni untuk aku nak buat artikel? Takkanlah aku nak type dekat dia punya screen kan. So tak tahulah, nanti aku akan try lah cari tempat lain ataupun tak tahu macam ni. Nanti aku akan find out macam mana aku nak cari. So ni dia iPad Pro berwarna Space Grey. Wow, nampak dia punya camera bump untuk iPad Pro 11 inci. Memang nampak sama macam iPhone 11 Pro punya design kamera, but in terms of dia punya sensor atas ini macam kurang sedikit dia punya ketebalan berbanding dengan iPhone 11 Pro. Actually first impression aku mengenai dia punya berat ni, dia rasa macam satu nak cakap kayu tak boleh juga, dia macam satu besi solid, tapi besi solid yang ringan. First impression aku mengenai iPad Pro 2020 ni, dia punya feel memang sangat-sangat sedap lah kalau pegang, dan dia tidak terlalu besar sangat sebab dia 11 inci kan. Actually kalau letak macam ni, dia tak ada masalah sangat lah untuk kalau nak tap, tak ada masalah macam tak stable. Dia still stable untuk surface meja. Nice. Right, next ada manual book. Dalam ni ada stiker. Yes, still ada stiker untuk iPad Pro. Aku pun tak pernah buka atau unbox iPad Pro, so this was my first time unboxing iPad Pro. Dan ada charger 18W dalam kotak jualan untuk iPad Pro. Tebal juga dia punya charger ni, tebal ni.
And then ada kabel USB-C to USB-C, dia support USB PD. So itu saja apa yang dalam kotak. Very simple dan tebal kotak dalam ni. Korang tengok sini dan sini. Tebal gila kot bahagian bawah ni. Memang kosong lah bahagian bawah ni. Kita buka plastik dia. Ya Allah, feel-nya. Yang letak macam tu calar dia skrin dia. Okay, kita letak macam ni lah. Alright. Okay guys, aku dah siap setup dan aku dah siap install aplikasi yang aku rasa aku nak kena cuba untuk iPad Pro 11 inci ni, dan aku juga dah siap setup dia punya Face ID. Alright, Face ID ni memang pantas. Actually kalau korang tengok form factor untuk design iPad Pro ni, dia mempunyai bezel yang bagi aku macam agak tebal juga untuk iPad. But apa yang aku perasan dengan dia punya bezel keliling dia ni, the reason kenapa dia buat bezel macam ni, korang akan find out yang dia punya screen ni ataupun jari korang dekat screen ni akan ngam-ngam dekat dia punya bezel. So aku rasa that's the reason why lah Apple buat bezel yang memang ngam-ngam kalau korang letak jari nak pegang iPad Pro ni. So dia tidak accidentally touch untuk bahagian screen dia kalau bezel terlalu nipis sangat. And then the reason why lagi adalah kerana dia letakkan kamera ataupun fungsi Face ID pada bahagian kamera hadapan dia. Actually untuk iPad Pro ni dia dah upgrade in terms of dia punya mikrofon. So memang lagi padulah berbanding dengan iPad Pro yang sebelum ni. Okay, sekarang ni aku nak cuba dia punya mikrofon and aku nak try video selfie dia. Okay, test 1, 2, 3. Sekarang ni aku record menggunakan iPad Pro. So korang rasa macam mana dia punya mikrofon? Nice ke tak nice? Bila aku tengok video review lain, aku find out yang speaker dia agak mantap untuk iPad Pro ni, dan aku nak bagi korang dengar lah speaker dia macam mana kan. Padu gila babe. Padu speaker dia. Alright, bila sebut je mengenai Black Shark ni, aku pasti korang dah tahu yang walaupun aku tutup bawah ni, still sedap gila dia punya speaker untuk iPad Pro 11 inci ni. So memang puas hati gila speaker dia. Kalau aku main game ni memang feel. Aku nak cuba main game dekat iPad Pro ni, nak bagi korang feel macam mana aku feel masa aku tengah main game Call of Duty Mobile. Okay, let's go. Tak biasa screen besar sangat. Tapi jelas lah enemy aku nampak sini. Okay, kill one. Allah. Wih, ada bom. Setakat ni aku rasa pengalaman untuk main game untuk iPad Pro ni memang nice, dan aku rasa ramai juga yang menggunakan iPad, tak kisahlah iPad Pro ke, iPad Air ke, mini ke, sebagai dia punya macam tablet untuk dia nak main game Call of Duty Mobile ataupun PUBG Mobile, ataupun tak kisahlah main game apa dia nak main kan. Okay, dari segi performance untuk iPad Pro 2020 ni, dia menggunakan chipset A12Z Bionic yang bila aku tengok on paper nak dibandingkan dengan iPad Pro yang sebelum ni, macam lebih kurang je dia punya score apa semua kan. Even dia punya performance macam sama je kalau korang compare antara kedua-dua iPad. Cuma untuk iPad Pro yang 2020 ni dia upgrade dari segi RAM lah. Dia menggunakan 6GB RAM, manakala iPad yang sebelum ni menggunakan 4GB RAM saja. Okay fine, kalau korang tanya aku berbalik ke tak nak beli iPad Pro yang baru ni, kalau korang dah menggunakan iPad Pro 2018, aku rasa macam kurang berbalik untuk nak upgrade ke iPad Pro yang baru. Tapi kalau korang tak gunakan iPad Pro lagi, kalau korang menggunakan iPad Air, iPad mini ke, iPad biasa, aku rasa macam agak berbalik lah kalau nak beli iPad Pro yang baru ni, sebab dia terus tawarkan untuk 128GB terus dengan harga macam 64GB yang dijual untuk iPad Pro 2018 kan. And then dia juga dah upgrade dari segi dia punya chipset, walaupun tak macam major sangat. And then dia dah upgrade dari segi kamera belakang dia. Aku lupa nak try kamera utama dia. Sekarang ni aku nak try, nak bagi korang tengok lah macam mana hasil kualiti kamera iPad Pro. Kamera utama dia kualiti memang aku boleh nampak kat sini lebih kurang macam iPhone punya kualiti kamera je. Dia punya color, dia punya saturation, dia punya pencahayaan memang lebih kurang macam iPhone. Okay, kamera ultra wide. Actually, kamera ultra wide dia tidak macam kamera ultra wide yang ada pada iPhone 11 series lah. Dia macam tak teruk sangat lah ultra wide dia. Aku tak sure. Maybe sebab dia punya lensa tu tak terlalu wide sangat. So that's why dia still wide, tapi dia tidak terlalu wide macam kamera yang ada pada iPhone 11 Pro lah. Selfie kamera untuk iPad Pro memang sangat-sangat bagus lah. Memang nampak natural gila warna kulit muka aku, aku punya rambut, and then pencahayaan. Portrait mode iPad Pro lebih kurang macam iPhone SE 2020 yang aku cuba sebelum ni. Potongan rambut kat atas ni korang boleh nampak memang tak kemas potongan rambut untuk blur dia tu kan. Okay, untuk kamera utama dia tak ada portrait mode
dia just untuk selfie camera saja portrait mode dia. Aku rasa macam aku tak gunakan sangat kot kamera dekat iPad Pro ni. Maybe aku akan guna juga, tapi aku rasa aku tak selalu gunalah. Okay, actually untuk scrolling dia punya screen memang pengalaman refresh rate tu memang sangat-sangat rasa lah untuk iPad Pro ni. In fact daripada 2017 punya iPad dah ada lah 120Hz, tapi dia tak letak untuk iPhone 10 masa tu kan. Even sampai iPhone 11 Pro pun dia tak letak refresh rate yang tinggi. Aku pun tak sure kenapa, korang boleh kongsikan lah kalau korang tahu kenapa Apple tak letakkan refresh rate yang tinggi untuk iPhone dorang. Maybe soal bateri lah yang aku boleh nampak kat situ kan. Tapi itulah, dia macam agak overrated sedikit lah untuk iPad Pro 2020 ni, sebab dia punya improvement macam tak banyak sangat lah kalau kita nak bandingkan dengan iPad Pro sebelum ni. Just upgrade sikit kamera yang aku rasa macam tak membantu sangat upgrade dia tu. And then just upgrade RAM sampai 6GB, and then just gunakan chipset A12Z Bionic, letak Wi-Fi 6, and then microphone dia upgrade sikit. So itu sajalah aku rasa benda yang paling obvious untuk iPad Pro 2020 kalau nak bandingkan dengan iPad Pro versi yang sebelum ni. So guys, aku rasa itu saja untuk first impression dan unboxing video mengenai iPad Pro. Dan sekarang ni aku nak mencari Magic Keyboard untuk iPad Pro ni pula, dan insyaAllah lepas ni aku akan buat full review, dan aku akan gunakan iPad Pro ni sebagai aku punya tablet daily driver untuk aku nak buat kerja. Even aku akan gunakan untuk aku nak connect dengan aku punya MacBook Pro sebagai sidecar. So guys, follow Twitter dan Instagram aku. Jangan lupa untuk subscribe channel aku. InsyaAllah kita bertemu lagi dalam video. Assalamualaikum.